Halo, Assalamualaikum. Untuk tutorial kali ini guys, Kak Inan ada 3 formula untuk dikongsi dan tambah satu formula bonus which is len, L-E-N. So, formula pertama ialah right dan Kak Inan akan jelaskan bila kita boleh pakai formula ni. Okay? Untuk contoh yang pertama ni, Kak Inan ada satu table yang menunjukkan location dan country code. So, objektif kita ialah untuk extract 2 karakter di belah kanan untuk setiap location. Contoh yang ni, Ivory Coast is the country code for Ivory Coast is CI. And then this is France. And ini India. Jadi kita nak ambil 2 karakter yang di belah kanan. Untuk formula ni kita gunakan right, buka kurungan, klik sel yang kita nak extract, comma, dan letak 2 sebab kita nak 2 karakter yang belah kanan, dari kanan. Okay, dan enter. Okay, so kita dapat CI. Sama juga untuk sel-sel yang seterusnya, kita cuma double klik sahaja di hujung ni dan dia akan drag formula tersebut sampai ke bawah. Okay, okay, so itu formula right. Untuk formula left, Kak Inan ada contoh lain which is contoh dalam table ni seaport code dengan country code. Okay, untuk seaport code, country code dia ada di sebelah depan. Contoh yang pertama ni Arab Emirates, Dubai. Okay, Port of Dubai. Kita nak extract 2 karakter yang di hadapan which is from the left. Okay, so apa yang Kak Inan perlu buat? Kak Inan akan gunakan formula left. Okay, klik pada sel yang Kak Inan nak pilih tu, yang nak extract, and then comma, berapa karakter yang kita nak, which is 2, and then enter. Okay, so sama juga macam right tadi, cuma kali ni kita baca from the left. Just double click dekat hujung ni, dia akan drag formula tu sampai ke bawah. Okay, next kita ada formula mid. Alright, mid, ikut nama dia, mid dekat tengah-tengah. Kali ni kita hendak extract the state code dari nama cities in the US. Contohnya bandar Albany terletak di Oregon, US. Kita nak ambil OR saja. Jadi kita nak PA saja. Ni pun kita nak GA saja. So macam mana nak buat? Okey, kalau Kak Inan gunakan formula mid, formula ni tak boleh baca from the right. Dia cuma boleh baca from left. Okey, which is susah. Sebabnya kalau dia baca belah kiri, kita tak boleh nak agak berapa karakter. Sebab untuk sel-sel ni, karakter dia lain-lain. Jumlah karakternya lain-lain. Kalau kita baca dari kanan lagi senang sebab tengoknya dia dah fix. Okay, dia dah fix. Contoh macam kalau kita nak ambil OR, kedudukannya adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 space from the right. Okay, tapi bila kita kira belah kiri tak boleh sebab dia tak sama. Okay, jadi apa yang kita perlu buat? Kita perlu gabungkan formula mid dengan len. Okay, Kak Inan akan buat formula mid. Klik pada sel yang kita nak extract, comma, len. Okay, alright. Nanti Kak Inan cancel dulu. Kak Inan akan tunjukkan macam mana formula len ni berfungsi. Formula len akan mengira jumlah karakter pada sel yang kita pilih. Contohnya, len dalam kurungan B6 akan menghasilkan 13 sebab ada 13 karakter. Jadi sebab kita nak ambil karakter yang di sini, kalau kita kira dari kanan tadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, yang ke-6, 13 ini kena tolak 5. Okey, kita kira betul tak? 8 dari kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So,
Kalau kita gunakan formula mid dan len, okey, bermula kita buat mid dulu, koma, kemudian kita buat len. Teks yang ini kita tolakkan dengan 5. Okey, and then number of character, kita nak 2 character. Tutup kurungan. Dan dia akan dapat baca OR sahaja. Okey, sebabnya 13 karakter, jumlah karakter tolak 5 dapat 8. Betul tak? Sama dengan 13 tolak 5 dapat 8. Sama kan? Okey. Okey, kita double klik dekat corner ni, dia akan drag formula tersebut sampai ke bawah. Okey. So, Kak Inan harap penjelasan Kak Inan tadi clear. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tulis di bahagian komen. Dan kita jumpa lagi dalam tutorial akan datang. Terima kasih.